Selamat pagi kepada murid-murid. Okey, minta murid-murid keluarkan buku bina ayat. Kita siap Isnin. Isnin punya kerja sekolah untuk bina ayat. Ada lagi satu soalan belum lengkap. Minta murid-murid keluarkan buku bina ayat. Hai, teman-teman, nak keluar naga写话的练习. Kita ada satu soalan yang belum selesai. Ingat tak? Okey, keluarkan buku bina ayat. Okey. Pada kulit buku latihan cikgu tulis BA. BA maksudnya bina ayat. Okey, kita lihat dibayar. Okey, dibayar maksudnya sesuatu benda. Kalau kamu nak memiliki benda ini atau kamu nak membeli benda ini, kamu mesti beri wang. Okey, kamu mesti beri wang kepada penjual. Jadi, lepas kamu beri wang, kita sebut benda itu dibayar. Dibayar je zi tang ni yao mai ge dongxi, na ge dongxi ni yao fu qian. Okey, so ye zhe ge dongxi bei fu qian le, wo men jiu jiao dibayar. Na ge dongxi yi jing fu qian le, wo men jiu jiang ge dongxi dibayar. Okey, minta seorang bina ayat dengan menggunakan perkataan dibayar. Sesiapa nak cuba? Kita tulislah satu benda. Barang. Ya. Barang yang dibeli oleh ibu saya dibayar oleh ayah saya. Okey. Barang yang dibeli oleh ibu telah dibayar oleh ayah. Okey, boleh. Okey, maksudnya semua benda ialah ibu yang beli. Tapi bayar ialah siapa? Ayah. Okey, boleh. Jadi semua barang yang dibeli oleh ibu telah dibayar oleh ayah. Okey, boleh. Okey, siapa nak cuba lagi? Ada tak? Maksudnya benda ini sudah dibayarlah. Benda ini sudah dibayar. Siapa nak cuba lagi tak? Khaira seorang saja. Ada siapa? Siapa-siapa sajalah cubalah. Jangan diam-diam. Ada tak? Kalau tak ada saya panggil nama. Amanda? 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 Natra. Okay, Natra. Ayah dibayar oleh pakcik kedai. Ayah di... Yang nak semua putu. Zaujui, zaujui de putu. Zaujui de putu. Bina ayah. Okey, anak tadi jawapan Natra salah lah. Ayah ke? Ayah. Ayah dibayar oleh pakcik. Tak boleh ya. Mesti benda, mesti benda dibayar. Letaklah satu nama benda. Ayah tak boleh dibayar lah. Kalau ayah boleh dibayar maksudnya saya boleh beli ayah. Bayar wang. Okey, tak boleh ya. Tukarkan. Tukarkan benda, benda dibayar, bukan orang dibayar. Maksudnya, kamu nak beli benda ini, kamu boleh bayar dengan wang. Benda ini dibayar. Kalau ayah dibayar, salah lah. Tak boleh ya. Okey, siapa nak cuba lagi? Itu Haifa baru masuk ya. Ya? Oh, Haifa baru masuk. Okey, lagi siapa nak cuba? Arif, Arif cuba Arif. Arif.
Arif? Arif, masih ada dalam Google Meet tak, Arif? Arisa? Saya buka buku tu. Arisa, tolong banner ayat dibayar. Berilah satu nama barang. Satu nama barang. Apa benda dibayar? Ya, Arisa, cuba. Kerusi itu dibayar oleh ayah. Okey, boleh. Kerusi itu dibayar oleh ayah. Boleh. Maksudnya kerusi itu nak beli. Jadi kerusi nak beli kena bayar wang lah. Jadi kerusi itu dibayar oleh ayah. Okey, betul. Siapa nak cuba lagi? Kisha. Okey, Kisha. Kisha dulu. Makanan itu dibayar oleh ibu. Apa benda dibayar? Sekali lagi, cikgu tak dengar. Makanan. Okey, makanan itu dibayar oleh ibu. Atau kita letak satu nama makanan nak. Nasi lemak itu dibayar oleh ibu. Okey, Iris. Ya, yeah, Iris, cuba. Minuman itu dibayar oleh ibu. Kereta itu dibeli dari ayah. Salah. Iris dulu. Iris, saya tak dengar. Kuat sikit. Kotak itu dibayar oleh ayah. Okey, kotak itu dibayar oleh ayah. Okey, siapa nak cuba lagi? Cikgu. Ya? Yeah? Afiq. Afiq nak cuba. Okey, Afiq. Buku itu dibayar, oleh ayah. Nanti. Afiq dulu lah, Afiq. Afiq, kuat sikit. Buku itu dibayar oleh abang. Okey, buku itu dibayar oleh abang. Okey, betul. Okey, Razin? Kereta itu dibayar oleh ayah. Okey, kereta itu dibayar oleh ayah. Okey, betul ah. Okey, murid-murid pilihlah salah satu jawapan, masukkan. Masukkan. Ya. Yeah. Saya dah buat semalam. Ya? Ya, saya dah buat semalam. Saya tak dengar, Haifah. Saya dah buat semalam. Saya dibayar. Okey, boleh. Okey, murid-murid boleh bina ayat sendiri ya. Buku itu dibayar oleh ayah. Okey, jadi dibayar mesti tujulah satu benda. Tak kisahlah buku ke, kotak ke, nasi lemak ke, pun bolehlah. Okey, benda itu dibayar. Maksudnya kamu beli benda itu dengan beri wang lah. Beri wang kemudian dapat benda itu. Okey. So, bei fu qian lah. Dibayar itu sebab ijin bei fu qian lah. Kita cakap dibayar. Murid-murid boleh bina ayat sendiri ya. Tak payah ikut cikgu. Okey, bagi murid yang sudah siap, keluarkan buku teks. Kita buka muka surat 112. Okey, 同学们，如果你做好了，打开112页啊。 Cikgu, saya baru. Okey, baik. Thank you.
Buku itu dibayar oleh ayah. Maksudnya ayah beli buku itu dengan membayar wang. Okey. Bahasa Cina, na ben su bei papa fu qian le. Okey, siapa belum siap nombor dua, sebut nama kamu. 所以还没有做好的，来说出你的名字。 Jadi semua sudah siap ah? Buka buku apa? Okey, keluarkan buku teks muka surat 112. Okey, yang Nadiro baru masuk ah. Ini nombor 2. Tolong siap ah. Dibayar. Okey, sebab Isnin kita sudah siap nombor 1 dikenang pada buku bina ayat. Buku bina ayat. Nombor 1 sudah siap dikenang. Hari ini kita siapkan kedua dibayar. Okey, bina ayat untuk dibayar. Cikgu Natra dah siap. Okey, baik. Sekarang kita keluarkan buku teks muka surat 112. Lai, tongshue men, men takai 112 ye. 打开课本的112页 belum siap. Dah siap. Okey, sekali lagi, siapa belum siap nombor 2, sebut nama sendiri. Saya hanya ucap hal di erti lelai. Surat berapa? Muka surat 112. 112? Okey, sebelum kita baca petikan, kita belajar beberapa kosakata pada petikan ya. Okey, lah, kita belum baca petikan ya. Okey, lah, kita belajar beberapa kosakata pada petikan ya. Amalan. Amalan kita maksudnya ialah kelakuan yang kamu lakukan tiap-tiap hari. Boleh tak? Okey, kelakuan yang kamu lakukan atau apa yang kamu buat tiap-tiap hari atau kita kata kerap, kamu buat kerap ni, kita sebut amalan. Contoh, tiap-tiap hari kamu gosok gigi. Okey, kamu selalu buang sampah ke dalam tong sampah. Kamu selalu membaca buku. Kamu selalu mencuci tangan. Kamu selalu bersukan. Berjoging. Okey, kamu buat selalu. Apa yang kamu buat selalu, kita sebut itu sebagai amalan. Boleh tak? Okey, amalan, 华友们讲习惯, 就是你天天做的事情, 或者你常常做的事情, 我们就叫 amalan. 例如你天天刷牙, 你常常把垃圾丢进垃圾桶, 你常常运动, 你常常看书, 你常常洗手, 你常常做的, 我们就叫 amalan. 忽略 maksudnya berpangkat tinggi. Kalau pangkat tinggi maksudnya baiklah. Okey. Kalau amalan mulia maksudnya amalan yang baik. 这里的mulia就是指崇高，就是指地位很高，可以吗？ 如果我讲amalan mulia, amalan mulia 就是说你的那个习惯是好的习惯， 例如你天天刷牙， 这个就是好的习惯， 我们讲amalan mulia. Jadi kalau kamu tiap-tiap hari gosok gigi, kita sebut itu amalan yang baik, amalan mulia.
Kebaikan. Kebaikan. Maksudnya kelebihan. Okey. Apakah kelebihan kamu? Kita sebut kebaikan. Boleh tak? Contoh. Okey. Kamu memang pandai melukis. Kamu melukis. Menjual dinding saya ke tandas. Ya. Okey. Kamu pandai melukis. Jadi melukis je lah kebaikan kamu. Okey. Atau kita sebut kelebihan. 华语叫优点. Okey. Jadi so, 你很强的. 特点, 例如你很会画画, 那一个就是你的kebaikan. Bersopan, bersopan, atau kita sebut bersopan santun, maksudnya berbudi bahasa. Okay. Cikgu maksudnya buat perkara yang baik. Ya, yeah? Kuat sikit Amanda. Jadi maksudnya buat perkara yang baik ke? Buat perkara yang baik kepada seseorang. Okey, kita sebut bersopan. Contoh, okey, kita lihat. Dalam gambar ini. Okey, tolong tutup mic dulu. Okey, contohnya kita lihat. Budak perempuan ini sedang main. Okey, jadi kalau lelaki ini bersopan. Okey. Jadi dia berbuat baik kepada perempuan ini. Dia bermain bersama-sama sebab dia hormat. Okey, dia hormat orang lain. Dia berbuat baik kepada orang lain. Dia cakap baik kepada orang lain. Kita sebut bersopan. Kalau gambar yang bawah ni tidak bersopan. Tak bersopan santun. Tidak bersopan santun. Okey, bersopan kita maksudnya berbuat baik kepada orang lain, bercakap baik kepada orang lain. Okey, bukan kelakuan saja, percakapan kamu pun kena baik kepada orang lain. Kita sebut bersopan. Okey, bahasa Cina, 有教养的, 或者我们讲有礼貌的. 你对其他人说话有礼貌, 你对其他人做出来的行为也是有礼貌的. 我们就讲 bersopan. Okey. Ini bersopan maksudnya ialah kelakuan dan percakapan yang berbuat baik kepada orang lain. Okey, 对其他人说话还有其他对其他人的行为都很有 教养的, 有礼貌的. Bersikap. Bersikap maksudnya perangai. Perangai seseorang, kelakuan seseorang. Okey. Apakah kelakuannya? Kita sebut bersikap. Okey, dia buat baik atau buat buruk, apa yang dia lakukan kita sebut bersikap. Okey. Bahasa Cina, 态度, 指的是一个人的行为, 你做出来的行为是怎样的? 我们就讲它是 bersikap. Kasar. Kasar. Okey, kasar ada dua maksud. Maksudnya pertama ialah sesuatu benda punya permukaan. Contoh batu. Batu punya permukaan kasar. Maksudnya permukaan pada batu tidak halus. Okey. Yang kedua, kasar maksudnya ialah kelakuan seseorang. Kalau seseorang itu tidak bersopan, maksudnya kita sebut bersikap kasar. Okay, contoh macam tadi. Kita sebut lelaki, murid lelaki ini, okay, tidak bersopan. Atau kita boleh sebut bersikap kasar. Nampak yang bawah ni. Dia sepak, main alat-alat mainan. Kita sebut bersikap kasar. Okay. Kasar 有两个解释, 第一个解释可以指石头的表面, 很粗糙的, okay? 你摸那个石头粗粗的, 对吗? 它的表面, 我们讲, permukaan batu sangat kasar, 没有滑滑的, okay?
第二个解释呢，我们可以形容人的行为 ，OK， 他没有礼貌的，他行为很粗鲁的，我们讲 berkelakuan kasar，OK，就好像刚才老师给你看那个图片，有吗？那个男生踢掉女生的玩具，我们讲他的行为很粗鲁 ，OK， berkelakuan kasar， 松蹦，松蹦。Anggol lah. Tengok dua gambar ni. Nampak dua orang ni. Bersikap sombong. Bila kamu membesar-besarkan kebaikan sendiri. Kemudian kamu tidak merendahkan diri. Kita sebut sombong. Okay? 华语就是骄傲. Okay? 可以吗?骄傲的行为. Kelakuan yang sombong.Ikhlas. Okay, ikhlas maksudnya kamu membuat sesuatu, kamu bercakap sesuatu dengan jujur. Memang ikut hati kamu. Kita sebut ikhlas. Bahasa Cina, 真诚. Okay, 就是说你说话，你的行为是跟着你内心的感觉，你真的想说的，你真的想做的，我们讲真诚，没有假假啦，就是说没有假假的啊，真正的发自你的心里面的，我们叫 ikhlas。Balasan, okay? Balasan maksudnya orang berbuat baik kepada kamu.Apa yang kamu tindak balas balik, kita sebut balasan. Okay, contoh. Okay, contoh katakan jiran kamu tolong kamu, okay, membersihkan halaman rumah. Okay, jadi apakah balasan kamu atas pertolongan jiran? Oh, mungkin kamu hadiahkan jiran sepinggang kuih. Kamu hadiahkan sepinggang kuih muih.Jadi itu kuih muih kita sebut balasan. Ada kuih lah, cikgu tak pandai lukis. Bahasa Cina, 回报. 就是说别人帮你了，然后你做出来的反应要报答他，我们叫回报。例如你的邻居帮你清洁你的院子， OK? 那么你要怎样回报他？ Apakah balasan? OK?你的回报是什么？邻居的帮忙，你送他一盘的糕点，我们讲那个糕点就是balasan。OK, jadi hadiahkan kuih muih, itu kuih muih ialah balasan. Boleh tak? Kuih muih itu ialah balasan atas pertolongan jiran membersihkan halaman rumah kamu. OK, hari ini kita nak belajarKata berimbuhan awalan. Murid-murid nampak awalan tak? Kalau awalan maksudnya imbuhan itu diletakkan di hadapan. 同学们，今天我们要学的是 kata berimbuhan awalan. 你看到awalan 这个字就代表这一个imbuhan要放在前面。Contoh Beri ialah kata dasar. Kita letaklah imbuhan awalan, maksudnya imbuhan di hadapan. Contoh, memberi. Jadi, memberi sudah tambah men di hadapan. Kita sebut ini, perkataan ini. Perkataan memberi ialahKata berimbuhan awalan. OK, 同学们看啊， beri 是它本来的词语，对吗？我们加前面。对。谁才进？哦，文斌才进。海明。为什么两个人这么迟呢？什么原因？吃心啊，还是吃早餐？文斌，
为什么会迟呢，文斌？为什么没有回答老师嘞？忘记。忘记 ，OK， 好。来，我们看，所以 memberi 我们就讲它是 kata berimbuhan awalan。OK， murid murid， kalau saya tambahkan belakang kan kan， OK， saya tambah imbuhan di hadapan dan juga belakang， OK， jadi ini sudah jadi kata berimbuhan api tanah, boleh tak? Kalau saya tambah imbuhan di hadapan dan belakang, dia bukan kata berimbuhan awalan lagi. Dia sudah jadi kata berimbuhan api tan. Faham tak? Okey. Jadi hanya tambah di hadapan. Hanya tambah imbuhan di hadapan. Okey, 同学们, 如果你的这个 imbuhan 你加前面和后面, 我们不叫它 kata berimbuhan awalan 啊, kata berimbuhan awalan 只有加前面啊, 后面不叫这一个词语啊。 如果你加前面和后面, 我们叫 kata berimbuhan apitan. Okey, jadi belakang tak nak, belakang tak ada imbuhan, hanya di hadapan. Boleh ya? Okey, kita lihat apakah maksud kata berimbuhan awalan. Imbuhan awalan digunakan di hadapan kata dasar. Ha, nampak tak? Di hadapan. Belakang tak ada. Hanya letak di hadapan kata dasar. Kita sebut kata berimbuhan awalan. Okey? 只有把那个字的前面附上 imbuhan. Kita lihat ada imbuhan awalan men. Jadi kita lihat men terletak di hadapan. Okey. Ada imbuhan awalan pen. Okey, jadi pen letaklah di hadapan. Dan juga ada imbuhan per. Per di hadapan. Juga ada imbuhan ber. Kita letakkan imbuhan ber di hadapan. Juga terdapat imbuhan ter. Jadi ter letak di hadapan. Okey, juga ada imbuhan ke. Okey, jadi ke letak di hadapan. Imbuhan se di hadapan. Imbuhan di letak di hadapan. Nampak tak? Semua kata berimbuhan awalan, imbuhan de letak di hadapan. 只有放在前面. 前面看到吗? 只有前面啊. 如果你加前面又后面就不算是啊, mesti hadapan saja. Belakang tak nak. Belakang tak nak. Okey, mari kita baca petikan. Tajuk petikan ialah amalan mulia. Amalan mulia. Maksudnya kelakuan kamu buat tiap-tiap hari. Okey, kita sebut amalan. Okey, amalan mulia maksudnya amalan itu yang sangat baik. Hao de xi guan. Chong gao de xi guan. Kei ma hao de xing wei, ni chang chang tian tian zuo de xing wei, wo men jiao amalan. Amalan mulia. Okey, kita lihat dalam gambar kanan. Budak lelaki itu menolong nenek. Inilah amalan mulia. Selalu menolong orang lain yang perlukan bantuan. Okey, 常常帮助 需要帮忙的人, 我们就是讲 还是一个好的行为. Amalan mulia. Selalu menolong orang lain. Inilah satu amalan mulia. Okey, kita lihat
bercakap baik kepada kawan, maksudnya bersopan kepada orang lain. Tak kiralah orang itu ialah kawan ke, jiran ke, orang yang tak kenal pun kita selalu bersopan kepada orang lain. Ini pun kira salah satu amalan mulia. Okay, 你对待其他人 说话有礼貌，不管那个人是谁，你的邻居、同学还是不认识的人， 你都对他有礼貌，他是一个 amalan mulia. Okay, kita baca petikan ini ada tiga perenggan. Okay, lepas baca kita nak cari kata berimbuhan awalan pada petikan ini. Okay, 我们先读这个短文，有分成三段。读了短文之后，我们从里面找出来 kata berimbuhan awalan. Ingat ah? 今天要拿什么书？什么东西？ 现在拿出来课本，课本。现在是课本。 Okay, kita baca. Amalan berbudi bahasa merupakan amalan yang mulia. Amalan ini membawa kebaikan kepada kita. Okay. Timing baca. Tu. Amalan berbudi bahasa merupakan. Ya, Cik. Amalan yang mulia. Okay, sambung, Wenping. Cihak situ. Amalan ini membawa kebaikan kepada kita. Okey, baik. Okey, kita lihat amalan berbudi bahasa. Okey, kita pernah belajar budi bahasa. Okey, apakah maksud budi bahasa? Cikgu pernah ajar ni. Cikgu sudah ajar budi bahasa. Okey, siapa nak beritahu apakah maksud budi bahasa? Siapa tahu? Cikgu sudah ajar dia. Cikgu sudah ajar budi bahasa. Siapa dah dapat beritahu apa maksud budi bahasa? Yoma? Cikgu pernah ajar dah. Kong Fan Zhen mana? Lai, 我教过 budi bahasa, 什么意思? Kong Fan Zhen, 什么是 budi bahasa? Natra, okay, Natra, apa maksud? Budi bahasa merupakan amalan yang mulia. Amalan ini membawa kebaikan kepada kita. Bukan, cikgu tanya apa maksud budi bahasa? Cikgu bukan Khaira. Minta kamu. Ya, Khaira? Sopan santun. Ya, sopan santun. Kita sebut budi bahasa. Bahasa Cina, you li mao. Qian gong you li. Haicita ma, you li mao. Okey, jadi amalan berbudi bahasa maksudnya kelakuan kamu yang bersopan santun adalah amalan mulia. Okey? Jadi, kalau kamu bersopan santun kepada orang lain akan membawa
kebaikan kepada kita sendiri. Okay? Jadi perenggan ini maksudnya dalam bahasa Cina, 所以就是说你有礼貌的行为, 你常常有礼貌是一个很好的习惯来的。 只要你对其他人有礼貌就可以对你带来很多的好处。 Okay, kita sambung perenggan kedua. Kita hendaklah bersopan ketika berbuat. Janganlah kita bersikap kasar atau sombong. Okay. Arif ada tak? Arif baca? Arif? Arif? Ziyad? Ziyad baca? Muhammad Ziyad ada tak? Muhammad Ziyad baca perenggan kedua. Kita hendaklah bersopan ketika berbual. Janganlah kita bersikap kasar atau sombong. Okey, baik. Jadi ini maksudnya berbual, maksudnya bercakap lah. Kamu bersembang dengan orang lain, kita sebut berbual. Jadi bila kita berbual dengan orang lain, mestilah selalu bersopan. Jangan sikap kasar. Kena bersopan santun. Pun jangan sombong. Okay, 第二段解释就是说, berbual, 有看到吗? Berbual 是当你跟人说话, 跟别人说话, 我们叫berbual. 所以跟别人说话的时候我们要有礼貌。 Okay, 我们不可以有粗鲁的行为, 看到不sikap kasar吗? 不要有粗鲁的行为, 也不要骄傲。 Kita sambung perenggan ketiga, kita juga hendaklah membantu orang dengan ikhlasnya. Kita tidak boleh meminta apa-apa balasan daripada orang yang kita bantu. Okey, minta Afiq baca. Afiq? Muhammad Afiq? Ya. Okey, Muhammad Afiq baca. Kita juga hendaklah membantu orang dengan ikhlasnya. Kita tidak boleh meminta apa-apa balasan daripada tak nampak ke orang yang kita bantu. Okey, baik. Jadi kita nampak perkataan ikhlas. Okey, jadi cikgu sudah jelas. Kamu buat sesuatu dengan jujurnya, ikut hati, kita sebut ikhlas. Jadi perenggan ini maksudnya ialah kalau kita bantu orang, mesti dengan ikhlas. Okey, dengan tulus hatilah. Maksudnya kamu betul-betul nak bantu, kamu bantu dengan ikhlasnya. Jadi kalau kamu betul-betul nak bantu, kamu tidak akan minta apa-apa balasan. Okey? Contoh, kamu bantu nenek ini. Kamu tolong dia mengangkat barang. Jadi kamu jangan minta balasan. Kata nenek, saya tolong kamu, nanti kamu hadiahkan saya kuih-muih ya. Salah. Okey? Kita bantu dengan ikhlas, tiada minta balasan. Okey? 这一个段落就是说, 我们帮别人要真诚的, 所以我们不可以跟那个 我们帮助的人讨回报。 例如你帮这一个婆婆拿东西, 你不可以跟她讲, 啊, 婆婆帮你啊, 等一下你要送我吃蛋糕啊, okay, 这是错的, 因为你讨回报。 Okay, minta murid tutup mic ya. Afiq tolong tutup mic. Afiq ke? Ya. Okay, sekarang kita carilah. Kita cari apa?
kita nak cari kata berimbuhan awalan. Kita nak cari kata berimbuhan awalan. Okey, pada buku test telah dapat dua jawapan dah. Nampak ber di hadapan, men di hadapan. Okey. Berbudi di perenggan pertama. Okey. Membawa di perenggan pertama. Okey, sekarang kita cari kata berimbuhan awalan pada perenggan kedua. Okey, siapa dapat beri? Ada tiga. Ada sesiapa dapat cari? Cepat. Khaira. Khaira, tak payah tulis. Khaira. Okey, Khaira jawab. Khaira? Bersopan. Okey, baik. Pandai, bersopan. Okey, lagi? Natra? Ya, Natra jawab. Berbuah, betul. Okey, lagi siapa nak jawab? Razin, Razin. Okey, Razin. Bersikap. Bersikap, betul. Okey, sekarang Kisha, Kisha, Kisha. Dah. Nanti ya. Okey, kita sudah dapat cari tiga. Sekarang kita pergi ke perenggan ketiga. Kalau masih Siti Santuan. Okey, Kisha. Kisha? Kisha jawab. Bantu. Kisha? Bantu. Okey, betul. Membantu. Membantu. Okey, siapa nak jawab lagi? Okey, Haifa? Haifa? Buka mic. Haifa, angkat tangan kan? Angkat tangan kan? Meminta. Meminta. Okey, betul. Okey, sudah dapat ah? Bila saya ke tanda. Ya. Okey, sekarang kita lihat yang cikgu bulat dalam petikan ini ialah kata berimbuhan awalan. Haifa tutup mic dulu. Haifa. Haifa tutup mic. Okey, jadi yang bulat 1 2 3 4 5 6 7 ini ialah kata berimbuhan awalan. Okey, sekarang kita keluarkan buku aktiviti. Minta murid keluarkan buku aktiviti lain. Woman na chu lai. Potong pen. Muka surat 36. Mari kita buka potong pen 36 ye. Lalu kita tuliskan sinci dan rechi. Tuliskan hari dan tarikh. Okey, cikgu baca arahan pada latihan ini. Lai, kita sian tu zhege lianxi de zishi a. Tulis kata berimbuhan awalan men dan ber. Latihan ini minta murid-murid tulis kata berimbuhan awalan. Okey, ya, tongxuemen xie chulai kata berimbuhan awalan. Dan kita lihat bawah. Okey. Dia tergolong kepada dua jenis. Pertama, kata berimbuhan awalan dengan hadapannya ada men. Dan kedua, perkataan itu hadapannya ada ber. Okey, minta murid-murid cari kemudian tulis dalam ruang kosong ini. Okey, so dia yang ni zao chu lai de kata berimbuhan awalan, yi ge qian mian men. 另外一个前面是 ber， 你找出来了，把它写在空格里 ，OK， boleh tak？ Boleh. OK， kita baca dulu. Ayat pertama, Wimala budak yang bersopan santun. OK， dapat tak imbuhan? Dapat.
Okey, siapa dapat beritahu? Razin. Okey, Razin. Bersopan. Okey, betul. Bersopan. Okey, masukkanlah ke sini. Boleh tak? Sebab kata berimbuhan awalan ber. Okey, kita tulis. Kita tulis bersopan. Okey, sambung. Dia sentiasa merendahkan suara apabila bercakap. Okey, siapa dapat? Khaira. Okey, Khaira. Bercakap. Ya, betul. Bercakap. Okey, kita masukkan ke nombor dua. Bercakap. Iris, tolong tutup mic ya. Okey, sambung. Dia juga bertegur sapa dengan jirannya. Okey, siapa dapat lagi kata berimbuhan awalan? Natra. Okey, Natra. Bertegur. Bertegur, betul. Okey, masukkan ke nombor tiga. Okey, sambung. Wimala patuh kepada ibu bapanya. Okey. Ayat ini ada tak kata berimbuhan awalan? Nampaknya tak ada, tiada. Kita sambung. Dia akan meminta izin sebelum keluar bermain dengan jirannya. Okey, siapa dapat? Sebelum. Sebelum. Tak. Sebab sebelum bukan kata berimbuhan awalan. Nanti ya, nanti ya, cikgu jelas dulu. Sebelum dia dia imbuhan awalan ialah se, bukan ber, bukan men. Ah, tak nak. Jadi meminta. Bukan sebelum. Ya? Meminta. Betul. Okey, meminta. Membantu. Okay, kita masukkan meminta. Membantu. Membantu. Membuat. Ya, lagi cikgu, membuat. Tadi nampak ada yang bermain. Siapa sebab bermain? Yang tu, saya nampak ada B-E-R. Okey, betul lah. Bermain pun betul tapi tak ada ruang lagi untuk nombor empat. Nampak tak? Jadi bermain tak payah tulis lah. Faham tak? Bermain tak payah tulis sebab tak ada ruang lagi. Jadi cukup lah. Okey, kita tulis untuk nombor satu, dua, tiga bagi kata berimbuhan awalan men. Okey, kita tulis nombor satu meminta. Nombor dua, membantu. Nombor tiga, membuat. Siap. Okey, bagi murid yang sudah siap, kita keluarkan buku tata bahasa. Siapa yang sudah siap, kita keluarkan buku tata bahasa. 如果你做好了，来拿出来练习不止啊。 Buku tata bahasa. Bagi murid yang sudah siap, keluarkan buku tata bahasa. Okey. Pada kulit buku atas kanan, cikgu tulis TB. Saya pun tadi siap. Yang belum siap cepat salin. Bagi yang siap, keluarkan buku tata bahasa.
Cikgu, tu main ke mem? Mana satu? Yang ke atas tu. Atas ni. Satu. Nombor satu ke dua ke tiga? Tak, yang atas namanya N, M-E-N ni. Oh, M-E-N maksudnya boleh men. Atau me. Atau men. Atau meng. Atau meng. Dia ada banyak. Okey, dia tergolong, semua tergolong ke dalam men. Tapi sebenarnya dia ada banyak, boleh men, me, men. Tak. Murid, tolong tutup mic ya. Ambil buku apa? Buku tata bahasa. Buku tata bahasa. TB, TB. Tata bahasa. Okey, siapa belum siap latihan ini? Sebut nama sendiri. Sudah so, 还没有做好这个练习的? Anta. Siapa? Afiq, tolong tutup mic. Afiq. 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 Muhammad Afiq. Muhammad Afiq. Tolong tutup mic. Okey. Sekali lagi cikgu tanya. Siapa belum siap latihan ini? Sebut nama sendiri. Sudah 还没有做好这个练习? 来说出你的名字. Semua sudah siap ya? Okey, kita tulis hari dan tarikh pada buku. Aliza belum siap. Ah, cepat, cepat. Enyu, tuan tuan mikrofon. Enyu. Enyu, sudah siap. Okey. Tulis hari dan tarikh pada buku tata bahasa. Kelas ini kita还没有做完。什么东西？拜一的还没有做完。哦，你要看回影片呢、啊？我已经教他们做了，因为你迟进来嘛，他们已经做好了的。你看回那个 video 啊，在 Google Classroom， 可以吗？啊。OK， kita rujuk buku test. Minta murid-murid rujuk tadi punya buku test, muka surat 112. OK， 我们看回课本了。OK， kita lengkapkan peta bulat. Maksudnya macam ni lah. Sini, sini. Ini tadi kita cari punya kan? Nampak tak? Dah, kita cari keluar warna biru. Perkataan yang berwarna biru ialah yang kita cari punya kata berimbuhan awalan. Okey, jadi masukkan perkataan yang berwarna biru ke dalam bulatan. Kita nak lukis bulatan, peta bulatan ini. Faham? Rujuk buku test. Kan ali, kan kapan, ha? Okey. Yang tengah punya bulatan ialah tajuk. Ha, kita tulis saja. Kata. Aku nak keluarkan buku apa? Buku tata bahasa. Buku tata bahasa. Hairanlah cikgu dah cakap banyak kali kenapa murid asyik tanya ya. Kata berimbuhan awalan. Okey, saling dari mana? Saling dari buku
tes, ha? Okey, yang murid-murid tadi sudah dapat cari punya kata berimbuhan awalan masuk di ruang sini. Okey, kong xue men gang ni zao dao na ge lan se de zi dui ma? Ba ha xie zai zhe li. Ada berapa? 7 kan? Ada 2 sudah beri. Okey, ada 2 jawapan sudah terdapat dalam buku tes. Okey, kita masuk lagi. Membawa. Bersopan. Berbuah. Bersikap. Membantu. Ya. Kuat sikit. Amanda kuat sikit. Tanya keluarkan buku tata baca ke? Ya. Okey. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ada 8 ah. Ada ah. Betul ke? Salah. 7 saja. 7. Ada 7 ah. Bukan 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ada 7 kata berimbuhan awalan. Yo qi ge ah. Tong xue men ni xi suan ah, yo qi ge. Okay. Zai duan wen li mian wen zao dao qi ge kata berimbuhan awalan. Okay, kita dapat 7. Jadi masukkan ke 7-7 ini ke dalam bulatan. Murid-murid boleh lihat ah, semua ialah kata berimbuhan awalan. Ah, nampak? Imbuhan hanya terdapat di hadapan. Ada me, ada men, ada ber. Okey, bagi murid yang sudah siap boleh meninggalkan Google Meet. Okey, so zuohaole,可以离开 Google Meet ah. Lao shi zai jian. Okay, baik. Terima kasih buat tuan. Sama. Terima kasih. Sama. Cikgu, saya tak tahu pula tapi saya guna yang beli-beli. Tapi saya boleh kasih tuan. Well, Amanda, kamu cakap apa? Saya tak dengar. Tak jelas. Sekali lagi. Saya guna yang ni bulat tapi okey, okey, okey. Boleh, boleh. Boleh guna itu gelas untuk melukis bulatan ya. Tapi cepatlah Amanda. Tak mahu lambat. Terima kasih Tuan Chua. Jumpa lagi besok. Ya, jumpa lagi esok. Selamat pagi. Terima kasih Tuan Chua. Sama.
Bye-bye, Panju. Terima kasih, Joshua. Bye. Bye. Terima kasih, Panju. Kamu? Saya dah siap. Ya, baik. Tak boleh keluar kan? Ya, ya, boleh keluar. Bye-bye. Bye-bye. Cikgu, saya dah siap. Okey, baik. Okey. Saya akan cuba sekejap lagi. Ada yang salah. Cikgu, saya nampak ada yang salah saya punya. Saya punya ada bau. Bye. Bye. Yep. Okay, baik. Bye-bye, Haifa. 老师再见. 再见. N 玉，你好了吗 ？N 玉 ，N 玉，你还在抄吗？N 玉，你是好了还是还没有好？听不到你讲什么嘞？老师，哦，你好了啦，是不是？我早就好了。早就好了 ，OK， 可以离开了啊！再见，拜拜。